Kampung Baru Cina sebagai tapak warisan dunia UNESCO dianggap etnosid berat sebelah dan menyambung legasi penjajah barat serta tindakan terancam memadam sejarah dominasi kewujudan orang Melayu di Malaysia. Ketua Penerangan Berjasa Muhammad Hamdan Muhammad Sharif berkata, kenyataan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Ngah Komeng berkenaan dominasi Kampung Baru Cina di Selangor dan beberapa lagi di Malaysia termasuk di Pulau Pinang adalah amat mencengkelkan, tindakan berat sebelah dan semangat kecinaan yang begitu menebal. Era zaman darurat telah menyaksikan strategi dijalankan untuk menghapuskan gerakan komunis di tanah Melayu. Antaranya ialah rancangan BRICS yang diperkenalkan oleh British pada Jun 1950. Rancangan BRICS adalah usaha menyekat pengganas komunis daripada mendapat bekalan makanan, penyokong, maklumat dan menyebar luas fahaman komunisme. Segala usaha yang dilaksanakan oleh kerajaan telah berjaya menghapuskan anasir komunis. Poin saya dalam masa itu dan sekarang ialah ia tidak wajar kerana ia adalah satu usaha untuk memperbumikan bukan Melayu di Malaysia. Apabila diberi pengiktirafan taraf warisan UNESCO, ia melibatkan tanah. Jadi apabila ia melibatkan tanah, sesiapa yang mengguni di tanah itu dianggap sebagai orang asal, orang pribumi. Nah, ini adalah langkah untuk mengubah dan melekar sejarah Malaysia pada masa depan. Jadi usaha ini sebenarnya tidak wajar dan tidak patut dilaksanakan. Dan kita mesti faham apa yang dimaksudkan dengan pengiktirafan UNESCO ke atas sampah itu. Saya mengambil contoh atau iktibar daripada pengiktirafan UNESCO Pulau Pinang dan Melaka pada tahun 2008. Pertama, ia akan dianggap sebagai kawasan asal kepada negara itu, kawasan pribumi kepada negara bukan itu. pendatang gitu ya. Penduduk di tempat itu akan dianggap Kadang-kadang sebagai Cina orang pendatang asal termasuk. pribumi atau native kepada ruang dan tempat itu. Dan lama kelamaan akan dijadikan bukti dan fakta bahawa penduduk Kampung Baru adalah penduduk asal pribumi Malaysia. Lalu mencabar peribumian penduduk Melayu. Lalu penduduk Melayu seterusnya akan dilabel sebagai pendatang dalam arus sejarah masa depan Malaysia. Apatah lagi jikalau di dalam kampung-kampung baru itu wujud sekolah vernacular, maksud sekolah Cina. Jadi dengan sendirinya pendidikan dan sekolah Cina akan diiktiraf sebagai pendidikan asal negara ini. Ini merupakan satu keadaan yang amat difikirkan atau dilaksanakan. Mengapa tidak memilih kampung-kampung Melayu sebagai tempat warisan UNESCO, bangunan-bangunan sejarah Melayu? Bukan kita resis. Mereka ingat ni orang Melayu tak faham. Kita faham. Ia membawa implikasi yang parah kepada identiti dan nationality orang Melayu. Dan lama kelamaan mereka duduk di kampung-kampung baru dikenali sebagai native Malaysia. Apakah ini betul dan apakah ini wajar? Kampung-kampung Melayu di Melaka dan Pulau Pinang dan kampung-kampung Melayu di Semenanjung berusia 300-400 tahun. Dan duluan kampung Melayu sebenarnya. Kampung Baru tidak sampai 80 tahun pun. Jadi saya kira orang Melayu mesti bantah setegas-tegasnya. Kerajaan yang ada sekarang ini tidak patut memikirkan untuk menjadikan kampung-kampung baru sebagai tempat UNESCO. Gila. Ini bukan soal mencari tempat-tempat Melayu yang lain. Tidak. Soalannya berhenti memikirkan dan berancang untuk memberi warisan UNESCO kepada kampung-kampung baru di Selangor atau di mana-mana tempat di Malaysia. Ini niat yang jahat, yang biadab dan mengkhianati peribumian Malaysia. Satu lagi yang saya nak kata, ini membawa implikasi memesongkan sejarah negara dan pengiktirafan UNESCO itu oleh kerajaan sekarang bermaksud menukar sejarah Malaysia, menafikan status pribumi Melayu di negara ini, dan juga boleh dikatakan sebagai satu usaha etnosid memadamkan warisan Melayu yang sudah wujud sudah beribu tahun. Ini tak sampai 80 tahun. Apa yang mereka sedang buat? Ini satu dasar yang tidak madani langsung. Kumpulan Melayu, NGO Melayu, portal Melayu mesti bakar dan memakam menggunakan hujah-hujah sebegitu. NGO Melayu dan orang Melayu mesti sedar bahawa sejarah Melayu masa depan mungkin tiada lagi di Malaysia. Sebab apabila
usaha-usaha ini dilaksanakan, dengan sendirinya ia akan memadamkan sejarah Melayu. Dia akan memadamkan sejarah kewujudan orang Melayu dan juga institusi Melayu di Malaysia. Jadi lama-kelamaan tidak ada naratif orang Melayu lagi, sebab jika diberi pengiktirafan itu, dan kalau kita lihat pengiktirafan di Pulau Pinang dan Melaka, ada elemen Melayu. Ini bukan resis. Adakah Obama dan Rishi Sunak menuntut status UNESCO kepada puak-puak mereka di Britain dan Amerika? Apakah Obama dan Rishi Sunak menuntut dan ingin memelihara warisan-warisan India dan Kulit Hitam Amerika Syarikat sebagai warisan UNESCO? Mereka tidak buat begitu. Dan mengapa orang bukan Melayu di Malaysia berlebih-lebihan nak buat begitu? Ini sudah betul. Apa mengarut ni? Dasar yang mengarut. Benda ni kena clear. Ini implikasi kepada kewatanan negara. Kita tahu, kita dah alami macam memberi status beriktiraf sekolah Cina. Ini implikasi kepada kewatanan negara. Ini nak lebih lagi. Tak boleh lah begitu. Saya tak dengar kedengaran dan tidak dengar bangkangan oleh NGO-NGO Melayu, ahli-ahli politik Melayu. Apa dah jadi ini? Apa yang jadi kepada ahli politik Melayu, kumpulan Melayu dan NGO Melayu? Tak nampak kami semua. Mengapa mereka tanya soalan yang salah? Ini yang penting. Tanya soalan yang salah. Orang Melayu kena tanya soalan yang betul. Bila kita membenarkan dan mengiyakan pemberian status warisan UNESCO, sebenarnya implikasinya kita memperibumikan. Kalau mereka nak peribumikan, mereka menyokong usaha-usaha perpaduan dan resiprosasi. Itu boleh. Tapi mereka tidak menyokong, menentang usaha-usaha perpaduan, apatah lagi asimilisasi, tapi mereka nak menjadi pribumi Gak Malaysia. berani mungkin ya menentang. Satu kabinet yang ada orang Melayu ni bertanggungjawab. Mengapa tidak ada perdebatan dalam parlimen? Mengapa Melayu senang? Bagaimana mentaliti pendatang boleh diperibumikan di Malaysia? Ini mentaliti pendatang. Mereka bukan pendatang, tapi pasti lagi mentaliti pendatang. Jadi apabila kita setuju, kita memperibumikan mentaliti pendatang di Malaysia. You can use that phrase. Bukan pendatang. Oke teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini yang Pak Direaksi adalah sebuah video yang mengisahkan tentang ada seorang menteri di kementerian di Malaysia yang keturunan Cina mengajukan agar kampung baru yang berisikan atau yang dihuni oleh warga negara Cina itu dijadikan sebagai kampung warisan budaya ke UNESCO. Nah, hal ini menimbulkan semacam penolakan dan komentar-komentar negatif dari orang-orang yang Melayu asli dari Malaysia itu sendiri. Tetapi dari partai-partai politik ataupun orang-orang yang berkuasa saat ini, ternyata belum ada tanggapan, padahal ini sudah termasuk masalah yang cukup mendesak. Kenapa seperti itu? Karena bila bangsa Cina yang merupakan sejarahnya bangsa pendatang, termasuk bangsa India, mereka itu pendatang ke Malaysia, yaitu ketika orang-orang Inggris menjajah Malaysia atau menjajah Malaka, mereka mendatangkan orang-orang dari Cina dan orang-orang dari India untuk dipekerjakan di Malaysia. Kemudian ketika Inggris tidak lagi ada di Malaysia, artinya Malaysia sudah diberikan kemerdekaan, maka Inggris meminta agar bangsa India dan bangsa Cina yang sudah ada di Malaysia itu tidak boleh dikeluarkan dari negara Malaysia. Artinya mereka harus tetap tinggal di Malaysia sebagai penduduk di Malaysia. Nah, masalahnya di sini ketika mereka mendapat persetujuan untuk menjadi negara merdeka, maka bentuk dari negara tersebut ya itu tidak bisa negara yang sifatnya asimilasi. Ya, jadi mereka adalah gabungan dari negara-negara atau gabungan dari kesultanan-kesultanan, itu yang diizinkan. Sehingga hal ini membuat bangsa-bangsa, terutama bangsa Cina dan bangsa India yang ada di Malaysia itu sendiri, merasa bahwa mereka adalah bangsa yang tidak ada hubungannya dengan penduduk asli dari Malaysia itu sendiri. Mereka menganggap bangsa yang berdiri sendiri, bangsa yang memiliki identitas sendiri dan jati diri sendiri. Nah, tiba-tiba hal ini di zaman yang sekarang ini, seorang menteri yang keturunan dari Cina meminta agar kampung Melayu
atau kampung baru yang berisikan orang-orang Cina ini dijadikan warisan budaya ke UNESCO. Nah, hal ini mendapatkan pertentangan dari orang-orang Melayu itu sendiri. Tetapi di sini pihak kerajaan belum bertindak. Nah, mengapa mereka bisa melakukan itu? Karena mereka mempunyai suatu kekuatan, kemungkinan adalah kekuatan ekonomi, ya, yang dipegang oleh mereka di negara Malaysia itu sendiri. Nah, usulan ini tentu akan berdampak ketika mereka sudah merasa menjadi seorang pribumi, karena dengan pengakuan bahwa UNESCO mengakui bahwa kampung baru yang dihuni oleh penduduk Cina itu menjadi kampung budaya warisan dari UNESCO di Malaysia, maka mereka akan menganggap memiliki tanah air di Malaysia, sehingga mereka bisa membuat negara di dalam negara. Tentu hal ini akan membahayakan. Kenapa? Karena bangsa Melayu atau suku bangsa Melayu ini akan tersingkirkan di tahun-tahun yang akan datang. Ini merupakan semacam ancaman secara halus atau penjajahan yang secara halus. Dan ini sempat juga sebelumnya bangsa Rohingya itu pun meminta tanah ketika mereka menduduki satu wilayah, ya, di Malaysia juga. Ya, inilah yang terjadi ketika bangsa asing memasuki suatu wilayah tidak melalui jalur asimilasi, maka mereka akan merasa sebagai bangsa asing. Jadi bukan bangsa yang menyatu dengan bangsa pribumi itu sendiri. Akibatnya, mereka akan mencoba untuk bisa menguasai wilayah-wilayah yang ada di negeri Malaysia itu sendiri. Nah, inilah yang menjadi penyebab adanya dinamika, ya, penolakan terhadap usulan seperti ini. Karena kalau berdasarkan fakta yang ada, justru suku bangsa Melayu itu sudah ada di Malaysia itu ratusan tahun yang lalu. Sementara bangsa Cina ada di Malaysia itu baru 80-an tahun. Jadi kalau dilihat dari usianya, dari umur suatu bangsa yang ada di atau yang menempati Malaysia, tentu harusnya suku bangsa Melayu inilah yang berhak, ya, mendapatkan sebagai warisan budaya di UNESCO yang diusulkan. Tapi kenapa kok malah kampung baru Cina yang diusulkan? Nah, disinilah letaknya. Jadi ketika mereka melakukan proses integrasi di bangsa Melayu di Malaysia, di mana membolehkan bangsa Cina, bangsa India menjadi bagian dari negara di Malaysia sebagai rakyat Malaysia, jiwa mereka sebenarnya masih jiwa negara Cina. Artinya mereka tidak berjiwa negara Malaysia. Dan tentu saja kalau mereka jiwanya adalah jiwa negara asal, maka mereka harus ingin memperlakukan diri mereka sendiri, dan mereka ingin mempunyai wilayah mereka sendiri, mereka ingin mempunyai tanah air mereka sendiri di negara orang. Dan ini terbukti. Ya. Walaupun dia sudah menjadi seorang menteri di kabinet atau di kementerian di Malaysia, tuntutan seperti itu yang mementingkan kepentingan kaumnya, bangsanya, tetap ada. Inilah yang membahayakan ketika tidak ada asimilasi di dalam satu negara. Nah, tinggal bagaimana sekarang tindakan dari partai-partai, parlemen, dan kerajaan di Malaysia untuk menyelesaikan masalah seperti ini. Ini baru awal, ya, baru ide awal. Kemungkinan di tahun-tahun yang ke depan akan ada ide-ide yang lain lagi yang menyebabkan kerajaan ataupun negeri Malaysia ini digerogoti oleh bangsa-bangsa pendatang itu sendiri yang menyingkirkan bangsa Melayu. Nah, tentu hal ini tidak boleh terjadi. Jika negara ingin berdaulat, maka negara harus bertindak. Nah, bagaimana menurut teman-teman? Silakan tulis di kolom komentar. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.